Dalam sok siasat yang telah dijalankan oleh pegawai penyiasat, mereka rupanya telah mencuri ataupun mengambil exhaust-exhaust di kenderaan-kenderaan yang tidak digunakan. Seperti mana yang tuan-tuan puan-puan sedia maklum, inilah di hadapan ini exhaust-exhaust yang telah kita recover. Dan ini adalah peralatan-peralatan untuk membuka exhaust-exhaust tersebut. Memang kita lihat pada mulanya bahawa apalah ada pada exhaust. Kita pun tak tahu exhaust ini tak berguna pun. Lagipun barangan itu kereta terbiar. Tetapi rupanya di dalam exhaust tersebut ada mempunyai komponen-komponen yang boleh dijual, iaitu komponen-komponennya seperti mana yang tuan-tuan sedia maklum. Dia ada platinum ni. Kalau tuan-tuan boleh zoom, ini adalah platinum ataupun palladium ataupun juga radium. Jadi inilah benda-bendanya yang dia akan jual kepada pembeli yang hanya seorang ni saja. Tak ada lain mana-mana tempat yang membeli. Inilah seorang lelaki Cina berumur 54 tahun ini yang membeli, tinggal di Petaling Jaya.